Baik, kita mulakan surah Asy-Syu'ara mulai daripada ayat 99. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma dan tiada. Adallana telah menyesatkan ia akan kami. Illa melainkan al-mujrimun, orang-orang yang berdosa. Fama, maka tiada, lana bagi kami, min daripada, syafi'in, orang-orang yang menolong. Wala dan tiada, sadiqin, sahabat. Hamim, yang rapat. Falau, maka jikalau, anna bahawasanya kami, anna bahawasanya saja, anna bahawasanya, lana bagi kami, karrotan ada ulangan, fanakuna maka kami jadi, minal mu'minin daripada orang-orang yang beriman. Inna bahawasanya, fi zalika pada itu, la ayah sungguh satu tanda. Wa ma kana dan tiada adalah ia, aksaruhum kebanyakan mereka, mukminin orang-orang yang beriman. Wa inna dan bahawasanya, Rabbaka Tuhan engkau, lahwa sungguh ia, Al-Aziz yang maha gagah, Ar-Rahim lagi maha penyayang. Baik, semak semula. Ayat ini adalah berkaitan dengan mereka yang sesat. Ya. Mereka yang sesat. Dan ya, dikatakan mereka ini adalah tentera-tentera iblis. Ya, menjadi tentera-tentera iblis. Besok di akhirat masing-masing akan bertekak. Bahasa dia bertekak. Ya. Antara orang yang menyesatkan dengan orang yang disesatkan. Ya. Di akhir dunia mereka tidak nampak. Di dunia mereka tidak nampak kesesatan mereka. Tapi di akhirat besok barulah mereka nampak.
kesesatan mereka. Yang mana rupanya mereka telah menyamakan Allah dengan makhluk. Menyamakan Allah dengan makhluk. Inilah salah satu daripada kesesatan akidah. Bila menyamakan Allah dengan makhluk. Ingat tak bahawa yang kita perhatikan kesesatan menyerupakan Allah dengan makhluk, ialah mereka yang bertawasul. Bertawasul kepada orang-orang soleh, wali-wali yang sudah mati. Mereka boleh minta kepada orang-orang soleh atau wali-wali yang sudah mati. Kononnya, wali ini boleh menyampaikan hajatnya kepada Allah. Yang memberi ataupun membolehkan ini terkadang bukanlah sebarang orang. Terkadang mereka yang bergelar sebagai ahli agama. Mereka mengizinkan atau membolehkan, mengharuskan untuk minta kepada orang-orang yang sudah mati. Kononnya dia dapat menyampaikan hajat kita kepada Allah. Kalau nak tahu, inilah salah satu daripada kesesatan akidah yang tidak perasan kita. Apa alasan mereka? Alasan mereka begini. Tuhan, dia tidak kenal kita. Kerana kita ni orang kebanyakan, dia tak kenal kita. Dia hanya kenal kepada wali-walinya. Jadi, kalau kita nak minta, tak boleh terus pada Allah. Tapi minta kepada wali-walinya. Sebab Allah kenal pada wali-walinya. Kemudian, wali-wali ini menyampaikanlah hajat kita kepada Allah. Alasannya lagi, macam kita nak jumpa raja. Raja tak kenal kita. Tapi kerana ada orang yang rapat dengan raja, dia rekomenkan kita untuk jumpa raja. Untuk dapatkan pingat PJK ke apa, Tan Sri ke apa. Maka orang yang rekomenkan inilah akan membawa kita berjumpa raja untuk mendapatkan pingat itu. Ataupun hakim, dicontohkan lagi hakim. Bukan senang kita nak jumpa dengan hakim. Dengan protokol hakim, kita susah nak jumpa hakim. Tapi kerana orang yang rapat dengan hakim itu telah memperkenalkan diri kita, maka hakim pun kenallah kita. Jadi, nampak logik kan? Tahu tak bahawa di situ dia telah menyamakan Allah dengan makhluk. Allah disamakan dengan raja. Allah disamakan dengan hakim. Sedangkan Allah ini maha mengetahui, bukan sebagaimana raja ataupun hakim. Allah sendiri mengatakan, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Akan engkau kami sembah dan akan engkau kami mohon pertolongan. Ayat lain pula Allah katakan, Ud'uni astajib lakum. Serulah aku perkenankan seruan kamu. Kita minta terus kepada Allah. Jangan melalui orang-orang yang sudah mati, yang bergelar sebagai wali dan sebagainya. Ini dah syirik. Sebab mereka menyamakan Allah dengan makhluk. Seolah-olah Allah tak kenal kita. Faham tak? Allah tak kenal kita. Kita orang kebanyakan. Orang Allah tak kenal kita. Jadi disamakan macam mana raja dengan hakim. Jadi jangan terperosok kepada akidah yang sebegini. Yang menghalalkan atau membolehkan kita minta dengan perantaraan. Tahu tak orang-orang musyrikin? Orang-orang musyrikin tu jadi syirik. Puncanya, mereka bila dikatakan, siapa jadikan langit dan bumi? Dia kata, Allah ataupun Tuhan Allah. Habis kenapa kamu sembah patung-patung ni? Patung-patung ni dia ada ruh suci. Jadi ruh suci ni dia akan sampaikan hajat kita kepada Tuhan besar. Macam kita
melalui wali, wali akan sampaikan hajat kita kepada Allah. Macam tu. Ya, dalam berhala tu ada roh suci. Jadi roh suci ni dianggap sebagai Tuhan kecil. Tuhan kecil ini akan menyampaikan kepada Tuhan besar yang menjadikan langit dan bumi. Itulah punca orang musyrikin jadi musyrik atau jadi syirik. Sebab dia tawasul. Ya, meyakini pada berhala-berhala itu ada roh suci yang menyampaikan hajatnya kepada Tuhan besar. Dia ada kata tak yang jadikan langit dan bumi ini berhala? Yang menjadikan langit dan bumi ini patung, yang turunkan hujan ini patung ini, patung itu? Tak. Dia kata Tuhan Allah. Tuhan Allah itu Allah. Allah yang maha tinggi, yang maha besar. Ya, jadi patung-patung itu sebagai perantaraan. Atau disebut sebagai untuk dia bertawasul. Inilah punca akidah-akidah yang merosakkan. Ya. Kena faham. Ya. Sebab akhir zaman ni macam-macam kepercayaan manusia. Sehingga kadang yang betul dikatakan salah, yang salah pula dikatakan betul, yang syirik dikatakan tauhid, yang tauhid dikatakan syirik. Ya. Inilah perangai manusia akhir zaman. Kemudian sambungan ayat ni daripada ayat yang mengatakan kami samakan kamu dengan Tuhan sekalian alam. Wa ma adallana illal mujrimun, dan tiada telah menyesatkan kami melainkan orang-orang yang berdosa. Ya, jadi syaitan-syaitan ni dapat menyesatkan mereka yang akidahnya kotor. Ya, yang kepercayaannya ragu-ragu. Ya, terdiri kepada mereka yang kadang putus asa, putus harap. Ya, maka orang-orang inilah yang dapat disambar. Ya, disesatkan. Ya. Fama lana min syafi'in, maka tiada bagi kami daripada orang-orang yang memberi syafaat atau pertolongan. Kami tidak dapat nak memberi syafaat atau pertolongan. Wala sadiqin hamim, dan tidak ada sahabat yang akrab atau yang rapat. Ya, besok di akhirat, di dunia bukan main, dialah yang mengapi-apikan kita. Suruh faham macam mana mereka faham kesesatan itu. Besok di akhirat, mereka tak boleh tolong kita. Mereka tak jadi sahabat lagi yang rapat macam mana di dunia. Ya. Akhirnya, perkataannya, falau anna lana karrotan, fanakuna minal mu'minin. Maka jikalau bahawasanya bagi kami ada ulangan. Ada ulangan ni ulangan ke dunia. Kalaulah kami ada ulangan balik ke dunia, ya, fanakuna minal mu'minin, maka kami jadi daripada orang-orang yang beriman. Kalaulah ada ulangan ke dunia, kami taklah mengikut. Ya, kami akan jadi orang yang mukmin yang sejati, yang bertauhid. Ini tahu penyesalan-penyesalan yang akan berlaku di akhirat. Ya, sebab itulah bila kita belajar Quran ni, banyak bimbingan Quran mengenai tentang akidah yang betul. Ya. Sebab itu, ya, kalau akidah kita betul, ibadat-ibadat kita nanti diterima Allah. Tapi kalau akidah kita tak betul, kena faham. Ya, santan, sebab nila setitik santan sebelanga habis. Ya, rusak. Itu pentingnya akidah. Jadi ayat ini berkaitan dengan akidah. Ya. Banyak orang menyesal di akhirat besok nak balik ke dunia semula. Boleh ke balik? Dia nak jadi orang soleh, nak jadi orang baik, nak jadi orang yang bersedekah. Tak ada lagi dah. Tak ada harapan. Ya? Inna fi zalika la ayah. Bahawasanya pada itu sungguh satu tanda. Wa ma kana aksaruhum mu'minin. Dan tiada adalah ia kebanyakan mereka orang-orang yang beriman. Ya, kebanyakan mereka dia bukan beriman. Inilah satu tanda. Ya. Kat dunia kadang berapi-api. Dia mengajak manusia dengan pahaman-pahaman yang demikian, yang menyesatkan. Ya, tetapi penyesalan itu bukan di dunia. Penyesalannya di akhirat. Ya. Baik. Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Dalam ayat surah ini kan kita selalu banyak jumpa ayat ni sebagai macam penutup cerita. Satu rangkap cerita habis, ditutup dengan
wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Dan bahwasanya Tuhan engkau sungguh Dia maha gagah. Maha gagah Allah, tidak ada siapa yang mengalahkan. Rahim, lagi maha penyayang. Ya. Baik, kita sambung lagi. Kazzabat, telah mendustakan ia. Kaum Nuh. Al-Mursalin, orang-orang yang diutus. Dalam bracket, para rasul. Ingatlah di waktu. Qala, telah berkata ia. Lahum, bagi mereka. Akhuhum, oleh saudara mereka. Nuhun, Nuh. Ala, adakah tidak? Tatakun, kamu takut. Ini, sesungguhnya aku, lakum, bagi kamu, rasulun, seorang rasul, amin, yang kepercayaan. Semak semula. Kazzabat qaumu Nuhin mursalin, telah mendustakan ia oleh kaum Nuh akan orang-orang yang diutus, yaitu utusan-utusan atau para rasul. Ya, kaum Nuh. Nuh ni adalah dikatakan sebagai awal-awal perkembangan kemanusiaan. Sebab kalau ikutkan sejarah Nabi Adam, Idris, Nuh, ya, dia baru peringkat ketiga. Lepas Nabi Adam, ya, Nabi Idris, lepas tu Nabi Nuh. Ya. Zaman Nabi Nuh ni ada seorang raja. Raja ni menyembah berhala. Padahal ya, tak jauh daripada Nabi Adam. Ya. Tapi golongan itu manusia ni sudah menyembah berhala. Ya. Jadi kaumnya ini ya, menyembah berhala kerana mengikut agama rajanya. Jadi Nabi Nuh ni, kedatangan Nabi Nuh sebagai ya, rasul yang diutus oleh Allah Ta'ala untuk memberitahu tentang hal kepercayaan kepada Allah Ta'ala yang sebenar. Ya. Bukan bertuhankan kepada berhala, tapi suruh bertuhankan kepada Allah. Kedatangan Nabi Nuh, idh qala lahum, ingatlah di waktu telah berkata ia kepada mereka, ahuhum, oleh saudara mereka Nuh. Ya. Maknanya Nabi Nuh berkata kepada saudara mereka, ya, ala tatakun, adakah tidak kamu takut? Mana kaum itu dikatakan sebagai saudara lah. Ya. Saudara-saudara kita setaman, saudara-saudara kita sekampung, dikatakanlah saudara. Ya. Jadi Nabi Nuh mengatakan kepada ya, kaumnya, adakah tidak kamu takut kepada Allah? Inni lakum rasulun amin, sesungguhnya aku bagi kamu seorang rasul yang kepercayaan. Atau dibahasakan, percayalah kepada aku. Aku adalah rasul Allah. Ya. Baik, sambung lagi ayat 108. Fattaku, maka bertakwalah olehmu Allah kepada Allah. Maka bertakwalah olehmu kepada Allah. Wa ati'uni, dan taatlah olehmu
kepadaku. Ati'u ni fil amar. Dia jamak sampai ati'u saja. Ya, sebab fil amar ni dia tak ada nun. Ya, kalau jamaknya sampai waw saja ati'u. Kalau seorang dia mati, ati. Ya, kalau ramai ati'u. Jadi ni tu asalnya nun ya. Nun ya mati bawah ni, makna ni tu aku. Jadi nun ya maknanya aku. Jadi dan taatlah olehmu kepadaku. Kenapa tidak diletak ya? Sebab akhir ayat untuk mengindahkan atau mencantikkan dalam tulisan, ya, supaya tidak supaya susunan tu indah, ya. Jadi contohnya mursalin ada nun, tatakun ada nun, amin ada nun, atiun ada nun, macam tu, ya. Sambung lagi, dan taatlah olehmu kepadaku, wama dan tiada, as'alukum aku minta kepada kamu, alaihi atasnya, min ajrin daripada upah. In tiada, ajriya upahku. Illa melainkan, ala atas, Rabbil alamin, Tuhan sekalian alam. Semak semula. Fattaqullaha wa ati'uni. Maka bertakwalah olehmu kepada Allah. Dan taatlah olehmu kepadaku. Mana bertakwalah. Ya, takutlah. Ya, kepada Allah. Dan taatilah kepadaku. Mana dengarlah cakapku. Dengarlah nasihatku. Itu bahasa taat. Ya. Dengarlah cakapku. Dengarlah nasihatku. Ya. Wa ma as'alukum alaihi min ajrin. Dan tiada aku minta kepada kamu atasnya daripada upah. In ajriya illa ala rabbil alamin. Tiada upahku melainkan atas Tuhan sekalian alam. Ya, seorang rasul, dia berdakwah kepada kaum yang bukan mukmin. Ya, dia tidak boleh minta upah kepada mereka. Kalau minta upah kepada mereka, dia sudah terikat. Akibatnya dia tak dapat berkata benar. Dia akan mengikut apa yang diarahkan oleh mereka. Sebab apa? Mereka yang bagi upah. Ini adalah, ya, tidak ada pada Rasul. Ya, perbuatan mengambil upah atau kepada pendakwa-pendakwah, ya, mengambil upah daripada dakwahnya kepada orang bukan Islam, itu adalah bukan, ya, dalam Islam. Dalam Islam, kepada orang yang bukan Islam yang kita ajak, yang kita pujuk, kita tak perlu kepada, ya, upah. Ya. Harapkan upah itu, an in ajriya illa ala rabbil alamin. Tiada upahku melainkan atas Tuhan sekalian alam. Ya, hanya mengharapkan upah daripada Tuhan sekalian alam. Itulah yang diajarkan oleh para rasul. Kalau kita berdakwah kepada orang yang bukan, ya, mukmin, ya, kita tidak boleh mengambil upah daripada mereka. Harapkan upah itu daripada Allah semata-mata. Baik, sama lagi. Fattakullah. Maka bertakwalah olehmu kepada Allah. Maka bertakwalah olehmu kepada Allah. Allah. Wa ati'uni. Dan taatlah olehmu kepadaku. Dan taatlah olehmu kepadaku. Qalu telah berkata mereka, anu'minu. Adakah kami beriman?
laka kepada engkau, wattaba'aka, dan telah mengikut ia akan engkau, al-arzalun, oleh orang-orang yang paling hina. Oleh orang-orang yang paling hina. Semak semula. Fattaqullaha wa ati'uni. Maka bertakwalah olehmu kepada Allah dan taatlah olehmu kepadaku. Takutlah pada Allah. Dengarlah ya nasihatku. Apa jawab mereka? Qalu, telah berkata mereka, anu'minu laka, adakah kami beriman kepada engkau? Iman kan makna percaya. Adakah kami nak percaya kepada engkau, wahai Nuh? Adakah kami nak percaya kepada engkau? Wattaba'akal arzalun, dan telah mengikut ia akan engkau oleh orang-orang yang paling hina. Saya tengok pengikut-pengikut ni bukanlah orang-orang yang hebat-hebat, yang ada kedudukan dalam masyarakat, yang ada kedudukan di pihak raja, tak ada pun. Semua orang-orang kampung biasa je. Orang-orang hina dianggap sebagai mereka orang hina lah, paling hina. Orang kampung biasa yang ikut engkau. Adakah kami nak percaya kepada engkau? Dia punya nilai. Dia nak menilaikan seseorang tu yang nak diikut itu. Kalau pengikut-pengikutnya terdiri pada orang-orang yang kenamaan. Barulah dia nak ikut. Sebab itu kalau kita menilai kepercayaan dengan cara itu, itulah cara nilai yang salah. Pengikutnya terdiri daripada orang-orang besar. Pengikutnya terdiri daripada profesor-profesor dan lain-lain. Barulah dia nak percaya kepada seseorang itu. Itu adalah nilai yang salah. Samalah dengan yang kita baca ni, macam mana mereka menilai Nabi Nuh alaihissalam. Nabi katakan, taatlah olehmu, walaupun dia seorang abdun habasiyun, seorang hamba habsi yang hitam. Jadi taatilah dia, walaupun dia hanya seorang hamba abdi yang hitam, abdun habasiyun. Selama orang itu mentaati Allah dan Rasulnya, berpegang kepada ajaran Allah dan ajaran Rasulnya, walaupun dia seorang hamba habsi, maka taatilah dia. Itu nilai yang Nabi katakan dalam hal segi kepercayaan. Jangan menilai dalam segi kedudukan. Sebab kita tengok ada satu yang dikatakan sebagai tarekat. Satu tarekat, pengikutnya hebat-hebat. Orang-orang besar, orang-orang istana pun ada. Dengan zikir berjoget-joget, dengan zikir macam menari rock. Kenapa mereka bebas? Tidak dianggap sesat. Sebab pengikut-pengikutnya orang-orang kenamaan, orang-orang besar. Tak boleh nak dituduh sesat. Tengok. Ini cara menilai. Jadi kita ni kadang orang yang biasa-biasa kebanyakan ni, yang terikut pun calon orang. Jadi kita pun terikut juga. Walaupun itu menyalahi. Menyalahi ajaran syariat Nabi SAW. Itu jangan menilai demikian. Itu adalah yang akan berlaku penyesalan di akhirat macam itulah. Baik, kita sambung lagi.
Sebelum tu saya nak tanya kedudukan ayat yang ke akhir ya, yang akhir tadi 111 tu. Qalu telah berkata mereka, adakah kami beriman kepada engkau dan telah mengikut ia akan engkau oleh orang-orang yang paling hina. Ya. Siapa yang boleh jawab buka mic ya. Qalu ni agaknya termasuk apa kalau kita belajar fi'il? Fi'il apa? Dalam 14 huruf tu yang kita belajar. Buka mic ya kalau nak jawab. Fi'il apa tu? Telah berkata mereka. Mic kena buka ya kalau nak jawab. Dapat tak? Jawab. Dalam 14 tu fi'il apa dia? Mic semua tutup tu. Nak kena jawab. Nak kena buka kalau nak jawab. Tak tahu. Madi. Ya, sebab makna ada telah. Ada telah. Ya, telah berkata mereka. Itu fi'il madi. Nu'minu ni termasuk apa? Nu'minu. Kami beriman. Kami beriman. Termasuk apa? Mudhari. Ya. Kalau madi ada telah. Kalau mudhari kan tak ada telah. Ya. Mudhari ni mesti dimulakan kadang aku, kami, engkau, mereka, ya. Kamu, ya. Kemudian depannya lagi ittaba'a termasuk apa? Telah mengikut ia. Termasuk apa? Dalam 14. Senang ya. Madi kan ada telah maknanya. Lama nak fikir. Makna kan ada telah. Ya? Ada telah tu madi lah. Madi kan dah berlaku. Jadi itu terjemah dia ada telah. Al-arzalun. Agak-agak termasuk apa al-arzalun? Ini jamak. Dia kalau mufrad dia tak ada waw nun, arzalu saja. Ya arzalu. Kalau jamak arzaluna ada waw nun. Tapi kalau mufradnya arzalu tak ada waw nun. Agak-agak termasuk apa yang 14 tu? Ini namanya isim tafdil apa? Isim tafdil, arzalu, a'lamu, ya, ahsanu. Ahsanu lebih baik, arzalu ya lebih hina. Jadi di sini sesuai dengan makna orang-orang yang paling hina. Ini sebab jamak. Kalau satu ya isim tafdil paling hina atau lebih hina. Okey. Kita sambung lagi ayat yang ke-112. Qala telah berkata ia. Wama dan tiada ilmi pengetahuanku. Dan tiada pengetahuanku bima dengan apa yang kanu adalah mereka ya'malun mereka kerjakan. In tiada hisabuhum hitungan mereka illa melainkan ala atas Rabbi Tuhanku.
Lau jikalau tash'urun, kamu sedar. Wama dan tiada, ana aku, bitoridi yang menghalau, al-mu'minin, orang-orang yang beriman. In tiada, ana aku, illa melainkan, nazirun, seorang pemberi ancam, mubin yang terang. Baik, saya mak semula. Mereka mengatakan tadi, yang mana, ya, apakah kami nak percaya kepada engkau, no? Sedangkan yang mengikut engkau ni semua orang-orang yang paling hina, paling bodoh, tak ada pengetak, tidak ada kedudukan, ya. Aku nak percaya kat engkau. Qala telah berkata ia, no wama ilmi, dan tiada pengetahuanku bima kanu ya'malun, dengan apa yang adalah mereka kerjakan. Maknanya, ya, aku tak mengetahui pekerjaan-pekerjaan mereka, orang besar ke, orang kecil ke, ya, itu bukan pengetahuanku ataupun urusanku. Ne? Dia orang besar ke, orang kecil ke, itu bukan urusanku. In hisabuhum, tiada hitungan mereka illa ala rabbi, melainkan atas Tuhanku. Ya. Tiada pengetahuanku, tiada hitungan mereka melainkan atas Tuhanku. Lau tashurun, jikalau kamu sedar. Tiada hitungan mereka melainkan atas Tuhanku, kalau kamu sedar. Ya, maknanya, kalau dia beriman, ya, bukan hitunganku, tapi hitungan daripada Allah. Ya, kecil mereka mempunyai kedudukan sebagai orang kecil ke orang besar ke, ya, semua hitungannya ialah pada Allah. Ya, bukan aku. Tak mestinya orang besar mau percaya. Ya. Tak semestinya orang kecil semua percaya. Macam itulah bahasanya. Wa ma'ana bitoridil mu'minin, dan tiada aku yang menghalau, ya, orang-orang yang beriman. Ya, kerjaku bukan, ya, nak menghalau orang beriman. Dia nak beriman, ya, dia nak percaya, ya, itu adalah, ya, kebaikan buat mereka. Takkan aku nak halau mereka. Ya, kau jangan percaya dengan aku. Ya, takkan aku nak halau. In ana illa nazirum mubin. Tiada aku melainkan seorang pemberi ancam yang terang. Kata Nabi Nuh. Ya. Kepada apa? Kepada, ya, orang-orang yang mengatakan demikian, iaitu di antaranya mereka ialah orang-orang besar. Ya. Mengatakan kepada Nabi Nuh, kami nak ikut engkau, sedangkan yang ikut engkau ni orang-orang yang paling hina. Bersama lagi, qalu telah berkata mereka, lain demi jika, lam tantahi, tidak engkau berhenti, ya Nuh, wahai Nuh,
La takunanna. Nescaya engkau mesti jadi. Engkau mesti jadi minal mujrimin. Daripada orang-orang yang berdosa. Sorry. Marjumin, bukan mujrimin. Marjumin. Orang-orang yang direjam. Qalu, telah berkata mereka, saya ulang balik. La illam tantahi. Mana ya pembesar-pembesar ni berkata kepada Nuh. Qalu, telah berkata mereka. La illam tantahi. Demi jika tidak engkau berhenti ya Nuh, wahai Nuh. La takunanna minal marjumin. Nescaya engkau mesti jadi daripada orang-orang yang direjam. Inilah perkataan pembesar-pembesar mereka. Mereka mengugut akan merejam Nabi Nuh kalau Nabi Nuh tak berhenti daripada dakwahnya. Begitulah contoh-contoh ataupun misalan-misalan ini. Terkadang orang Islam pun macam tu juga perangainya. Bila dah ada kedudukan, dia dengki kepada orang lain, menahan orang lain untuk berdakwah. Ini zaman Nabi Nuh macam itulah kedudukan pembesar-pembesar yang kafir. Dia melarang Nabi Nuh untuk berdakwah. Itu dah tentulah dia kafir. Tapi orang Islam, kata Nabi, al-muslimuna mahjumun lil muslim. Orang-orang Islam yang menghijab orang-orang Islam itu sendiri, yang menutup orang Islam itu sendiri. Muslim jadi hijab Muslim. Apa maksudnya? Orang Islam sendiri yang melarang orang Islam lain untuk menyampaikan ilmu Allah. Jadi yang menghijab siapa? Orang Muslim sendiri. Itu dikatakan oleh Rasul. Akhir zaman al-muslimuna mahjubun lil muslim. Orang Islam yang akan menghijab orang Muslim. Baik, tengok sekejap kedudukan ayat ini, ayat yang akhir saja. Lam tantahi, dalam segi makna tantahi, engkau berhenti. Engkau berhenti. Agak termasuk apa tu? Engkau berhenti. Dalam segi makna engkau berhenti. Fi'il mudhari. Kemudian takunanna termasuk apa? Engkau mesti jadi. Sama fi'il mudhari tapi tambah sikit muakkad. Fi'il mudhari muakkad. Tandanya sebab ada nun sabdu. Nun sabdu tu. Dia kalau sampai nun yang pertama tu bunyinya takunu. Engkau jadi. Jadi engkau mesti jadi ada nun sabdu. Marjumin. Agak-agak dalam pelajaran sorof kita termasuk apa tu? Tengok dalam segi makna pun dah tahu. Dia bukan fi'il. Dia isim. Orang tu isim lah. Isim apa? Maf'ul. Isim maf'ul. Kan ada di. Satu bunyi kalau yang kalau isim fa'il yang memukul.
Kalau isim maf'ul yang dipukul. Ini mana yang direjam. Ada di. Itu mana isim maf'ul. Ya. Isim maf'ul. Ya, kita ada latihan ya yang belum dijawab lagi. Latihan-latihan rumah. Apa dia? Perkataan dia yang belum dijawab. Hah? Sod dal kop. Sebutkan 3 hurufnya saja. Sod dal kop. Okey. 2. Hurufnya? Hurufnya? Nun, ain, mim. Okey. 3. Apa perkataannya 3 huruf? Hah? Halo, Zaya. Apa dia apa ayatnya yang dibagi? Bunyinya. Engkau hinakan tak masuk. Tu zinin. Tu zinin. Ha zainun lah, nun. Nun. Ada lagi tak? 4. 4 ada 4. Ba'ain sa. Okey, ba'ain sa. Sampai 4 je ke? Okey, kita ulang balik. Yang pertama, madi sodaqah, mudhari'nya apa? Mudhari'nya masdarnya sodakon. Sodakon ke sidekon atau sodekon? Okey. Rujukan dia. 184. Okey, nombor 2. Nun ain mim. Apa bunyinya nun ain mim? Ikut kamus ya. Nauma. Mudhari'nya yan umu. Masdarnya nu'umatan. Okey. Rujukan dia 429. Kemudian nombor 3, ha zainun. Zaya. Siapa yang jumpa? Yang lain? Itu ya. Ni nun. Nun tak jumpa ya. Ha zainun. Tak jumpa. Yang lain macam mana? Senyap je. Yang lain ikut je kot. Nombor 4. Okey, nombor 4. Ba'asa. Mudhari'nya ya ba'asu. Masdarnya ba'san. Ya. Rujuk 38. Okey, nombor 3 tak ada yang menyambutnya. Ya, kena tinggalkan dulu.
Yang lain pun tak ada yang menjawab. Okey, kita ambil yang pertama dulu. Sodako yasduku sodakon atau sidekon. Apa dia punya amar? Habiskan. Amar dia apa? Amar nahi. Hah? Lah, dah jadi kom pula. Sodako tadi, kenapa jadi kom pula? Jauh lah. Nah, usduk nahi la tasduk. Ya. Kemudian isim fa'il, isim maf'ul. Lagi masdukun. Makan zaman alat. Masdakun, masdakun lagi satu. Misdakun. Okey. Tafdil mubalaghah. Ya, asdaku dengan sodakun. Betul, sodakun. Madi majhul, mudhari majhul. Sudiko yusdaku. Ya. Okey, kita tengok pada yang kedua. Nauma yanumu nu'umatan. Amarnya apa? Un'um. Ikut mudhari un'um. Nahi la tan'um. Isim fa'il, isim maf'ul. Naimun man'umun. Makan zaman alat. Ya, tafdil mubalaghah. Madi majhul, mudhari majhul. Okey, nombor 4. Ba'asa yab'asu ba'san. Ya, amar nahi. Nahi. La tab'as. Isim fa'il, isim maf'ul. Makan zaman alat. Tafdil mubalaghah. Ba'asun. Madi majhul, mudhari majhul. Ya, okey. Baik, untuk akan datang, ayat yang ke-111 dulu ya. Ayat 111. Tak. Mula ayat 99 dulu. 99, hujung ayatnya. Al-mujrimun. Ayat 99. Hujung ayat. Al-mujrimun. Ayat 99. Gariskan. 1. Yang kedua ayat 100. Syafi'ina. Syafi'ina. Kemudian ayat yang tadi yang ke 111. 111 al-arzalun. Ayat 111 hujung. Hujung ayat. Ayat yang ke 114. Bitoridi, toridi. Toridi. Satu lagi last ayat 116. Al-marjumin. Al-marjumin. Baik, ada 5 ya. Baik, daripada bawah. Daripada bawah al-marjumin apa perkataan? 3. 3. Rojim mim. Sebut hurufnya ya.
Ro, jim, mim. Tu kena tengok pada kamus ro, jim, mim. Baik, yang kedua atas toridi. Toridi. Mana ba tak masuk, ba tu dengan. Torodal. Okey, betul. Torodal. Kemudian ayat yang ketiga, yang ayat 111 tadi, arzalun. Rozal lam. Rozai, ya, ro dal zal. Rozal lam. Rozal lam. Okey. Kemudian ayat yang 100 tadi, syafi'ina. Shin fa'ain. Ayat yang ke-99, al-mujrimun. Sembilan puluh sembilan, jim ro mim. Jim ro mim. Rujuk balik kepada kamus. Di kamus kan dia bagi tiga wazan, madi, mudhari, masdar. Jangan buat sendiri ya. Tengok kamus dulu sebab tiga ni kena tengok kamus. Lepas tu yang buat sendiri tu yang amar nahi tu buat sendiri. Ikut latihan yang dibagilah. Yang mustahab yang madi, mudhari, masdar tu itu penting tengok kamus, ya. Madi, mudhari, masdar tu penting. Sebab tiga huruf ni dia memang kena perlu tengok kamus, ya. Baru kita punya barisnya betul. Kadang kita kata rohamim, kita anggap rohamah. Tapi bila tengok kamus, bukan rohamah, rohimah. Rohumah. Kena ikut kamus lah. Rohimah ke rohumah. Ataupun rohamah. Pandangan kita semua baris atas je. Rohamah. Tengok pada kamus, lain rupanya. Tak ada rohamah. Macam itulah ceritanya. Jadi sekadar ini dulu untuk hari ini. InsyaAllah mudah-mudahan ia dapat memberi manfaat kepada kita. Sadaqallah.